Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Siti Syaratul Amanina binti Kamarudin, berasal daripada Rembau Negeri Sembilan, berusia 23 tahun dan saya merupakan pelajar sarjana muda Sains Pentadbiran UiTM Seremban 3. Sajak Suara Anak Merdeka, karya Zaidin Abadi. Setapak derap ini melangkah, tidak mungkin berhenti lagi. Dan selagi itulah laung keramat ini saban musim bergema ke segenap relung bumi, memantul dalam diri. Kerana derap dan laungan ini adalah benih kebebasan yang tumbuh, membesar, dan tidak mati-mati. Langkah demi langkah menginjak bumi merdeka ini, menghirup angin bebas di puncak siang, di hujung malam, adalah sebenarnya langkah pejuang bagai jejak pendekar purba membela maruah bangsa tercinta. Kitalah anak warisan merdeka, bangun mengibar panji-panji dengan suara lantang menggegar angin kebebasan dan berdiri megah di setiap sudut tanah bertuah ini. Bagai pagar-pagar berduri penghalang tombak-tombak bertualang. Selagi darah ini mengalir dan merah, bumi ini tidak mungkin dirampas ganas. Biar 1000 gegaran menerja, biar sejuta taufan menyanggah, kami tetap berdiri di sini. Kerana kamilah anak-anak pewaris zaman penebus maruah. Musim demi musim bertukar, kami tabur lagi benih kasih di pesisiran ini. Biar tumbuh sejuta pohon rinding, tempat berteduh segala kecintaan. Setia dan taat tak terbelah pada tanah bertuah. Kamilah bakal mengisi petak-petak nikmat hasil jerih semangat perjuangan penerokan zaman silam dan zaman ini. Dan kamilah penerus kegemilangan yang diwariskan. Kini kami atur sejuta derap, marah bersama laungan gembita menyongsong angin merdeka. Kabarkan pada dunia kami bisa berlari bebas, mengibar bendera merdeka. Sekian, terima kasih.